Saya percaya bahawa semua agak bukan saja gembira tetapi menanti-nanti ke pengumuman kita hari ini bahawa LIMA akan diteruskan dan kita umumkan awal supaya semua pihak yang berkepentingan dapat membuat perancangan yang lebih awal. Kita jangka penglibatan kali ini lebih meriah dan jumlah angka yang kita harapkan dan anggarkan kita akan edarkan kepada pihak media. Tetapi sebagai contoh, jumlah pempamer 600, negara-negara yang terlibat lebih daripada 20, pelawat perdagangan awam 45,000 sehingga 238,000, tetamu luar negara 380 daripada 41 negara, aset-aset lebih daripada ratusan juga yang kita sasarkan. Jadi saya percaya dengan majlis kita hari ini, ini satu message yang jelas bahawa LIMA is going to take place next year and we are starting early and we are not alone, MENDEF is not alone in making sure it is a success, and I'm pleased to have Datuk Seri Kasyong with me today and his ministry to make sure that LIMA next year will be a success. Tarikh yang telah pun ditetapkan penganjuran LIMA ialah 23 Mei hingga 27 Mei 2023. Di Langkawi.